Finally, the pound. What is this, guys? Come on, lah. Easy, lah. Lompat, man. What the hell happened? Lompat je, lompat je. Ada lagi dia ni. Oh, alo. What the heck? Alien mana datang ni, guys? What the heck is that? Yang sama ke? Yup, yup, yup. Lari, lari. Oh, halo. Nathan ni. Am I gonna die? Alright, good to go. Oh my god, guys. Apa ni? Siapa buat ni? This is rainbow. And another rainbow. Dekat kanan. Yes, okay, good. It was at this moment that he knew he fucked up. Ni pula ni. Belah. Belah kanan. Okay, go to go. Okay. Eh, easy tu. Boom, bam, bop. Bada bop, boom, pow. Ni pula mana? Kiri kanan? Kanan. Oh my god, really? Oop. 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 Oh yeah, dapat. Lah, ni senang ini. Oh, okay, tak senang. Ni pun sama ke? Easy. Kiri. Yes. Kedua-dua sama je. Okay, aku pilih yang betul. Turun tangga. Turun lagi satu tangga. Step below to escape the iPad. Ni. Aku terlepas. No, no, tolong. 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 Tolong, aku tak boleh gerak. Oi. Stop teleporting me. Oh my god, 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 my god. Aku stuck, tolong. Aku stuck. Aku serius stuck. Yes, dapat pun. Yeah, oh my god. Oh, kita rehat dekat air panas, guys. Oh my god. Finally, kita dah menang, guys. Oh, banyak gila topi. Banyak gila topi. Macam nak buang topi aku, eh? This is green path. Ni kita terbola, ni. Oh, hobinya bawah ni. Oh my god, I look mad. Besar aku look, aku nampak marah kan. Kita ada crown. Alright, kita dah pakai. Yes. Yes. And daripada kita start hobi ni sampailah hujungnya, kita finally dapat juga habiskan hobi ni. Eh, jom kita kacau dah. Hey, tunggu. Hey. Oi. Kau nak speedrun benda ni ke apa? Oi. And ada lagi seorang. Bang. AFK ke bang? Well guys, kita dah pun sampai hujung obi ni. So, korang boleh main map ni. Atau map lah kan? Korang boleh main map ni dekat Roblox. Nama dia Escape the Tablet. Well, aku harap korang enjoy video tadi. Thanks a lot to Mr. Diamond TTP for suggesting me to play this game. And kita ada skateboard yang tak boleh guna ni, guys. Ni aku tak faham ni apa benda ni. Skateboard ni apa benda ni, macam nak guna ni. Well, anyway, benda ni pun tak boleh guna tu. Useless gila lah. Well, anyway guys, aku harap korang enjoy video tadi. Kalau korang enjoy, jangan lupa untuk leave like, subscribe, turn on notification untuk video-video yang akan datang. But anyway, I'll see you guys in the next video. Stay at home, stay safe. Tapi KP buatlah something interesting dia. And I'll see you guys in the next video. Bye-bye.